One. Five. Thirteen. Twenty-one. Twenty-nine. 35. 41. 49. 57. 65. 72. 78. 85. 92. Mark Selby, 99 on the frame. One. 5. 11. 19. 24. 25.
39. Mark Selby, 58. 8. Drew O'Connor, 5. 1. Yeah, okay. Frame Casino. Eight.
14. Twenty-eight. 36. 42. 50. 56. 62. 69. 76. 84. 91. 97. 104. 106. 109. 113. 118. 124. 131. Frame.